Baik, teka-teki mengenai kelibat bekas pemain sayap Johor Darul Takzim JDT2 Dr. D. Savindran di sesi latihan Terengganu FC akhirnya terjawab selepas skuad Penyu itu secara rasminya mengumumkan kehadiran pemain berusia 27 tahun tersebut bagi menghadapi musim 2020. Kehadiran Savindran ke dalam pasukan itu juga dilihat mampu untuk memberi sinar baru buatnya yang sebelum ini hanya beraksi di saingan Liga Premier. Selain JDT2, Savindran yang merupakan produk Sekolah Sukan Bukit Jalil pernah menyarung jersi Harimau Muda A dan B serta Pahang. Menurut sumber laman sesawang rasmi Terengganu FC, Ketua Jurulatih Nafuzi Zain berharap agar D. Savindran kembali mendapat kesentuhan yang pernah dimilikinya pada suatu ketika dahulu di samping dapat membantu pasukan. Savindran adalah pemain ketujuh dibawa masuk TFC selepas Nasir Basharuddin, Arif Fazilah Abu Bakar, Muhammad Faiz Nasir, Faris Ramli, Dominic Da Silva dan Babakar Diallo. Thank you.